Malam rekan-rekan, misalnya hari ini saya bawakan 10 rubel Belarus banknot. Baik, 10 rubel banknot Belarus nilainya tinggi ya, memang kita lihat 10 rubel Belarus ini sama dengan 18 ringgit 29 sen wang nilai di Malaysia. Lihat di bahagian belakang itu National Library of Belarus yang pampang angka 10 rubel. Ini kita dapat lihat wang yang diperbuat daripada kertas, wang kertas. Lihat semula di bahagian belakang itu ada National Library of Belarus dan perkataan dan ada huruf 10. Dek wang kertas ini saiz 110 x 60.